Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera dan selamat petang. Cikgu ucapkan kepada murid-murid dan juga rakan-rakan guru yang sudi hadir untuk kelas PDPR SPM kita pada sesi yang ketiga kita pada hari ini. Bersama dengan Cikgu Nur Harlyana binti Harun dari SMK Tanah Putih, Kuantan, dan pada hari ini untuk kelas PDPR SPM Kimia, Cikgu akan fokus kepada tajuk Belum tu kan? Okey. Sebelum cikgu nak bawa murid-murid sekalian. Okey. Waalaikumsalam pelajar. Terima kasih. Okey. Bagi pelajar yang beri salam kepada cikgu ya di ruangan live chat. Terima kasih banyak. Okey. Jadi sebelum anda meneka apa yang cikgu nak sampaikan, mungkin ada yang pelajar belum betul-betul melihat paparan iklan ataupun sesi kita pada hari ini. Okay, cuba lihat gambar ajar yang pertama. Okey. So, gambar ajar yang pertama tu, eksperimen apa tu kalau kau masih ingat? Okay. Di bab mana? Okay. So, kalau kamu lihat ada bahan kimia, okay, dalam tiub pembakaran ya. Okay, berwarna apa tu? Hitam. Apakah ia? So, di mana agaknya kamu akan jumpa alat radas ni? Masa kamu belajar bab apa? Okay. Boleh tuliskan di live chat, tak ada masalah. Sementara anda boleh gerak-gerakkan jari-jari anda supaya psikomotor anda sentiasa aktif. Di waktu pukul 3 ni, pukul 4 ni maklumlah. Okey, kadang-kadang mungkin anda rasa apa? Ngantuk dan sebagainya. Jadi apa salahnya daripada anda berborak di live chat? Apa salahnya jika anda menulis sesuatu sebagai respon kepada apa yang cikgu tanya? Okey, untuk kelas kita pada hari ini. Okay. So, gambar ajar yang pertama. Okay, ia merupakan gambar ajar eksperimen apa? Menentukan formula empirik. Okay, formula empirik. Kamu jumpa di bab 3. Bab 3, murid-murid. Okay, next. Okay, gambar ajar yang seterusnya. Saya lupa tu pelajar. Kamu dah belajar ni. Tingkatan 4 juga ni. Kamu dah belajar. Saya lupa tu pelajar. Boleh tulis tu. Sel apa? Okay. Ada pelajar jawab berkalut unsur. Okay. Untuk gambar ajar yang kedua. Gambar ajar kedua tu buat apa? Tajuk apa? Okay. So, gambar ajar yang kedua adalah bab dari bab mana? Siapa masih ingat? Tuliskan di ruang chat ni. Kan sambil-sambil kamu berkenalan tu. Bagikan idea jawapan kamu. Jadi kita berinteraksi berdasarkan. Okey, bagus. Nur Hazika, terima kasih. Yes, sel elektrolisis. Bab 6, elektrokimia. Okey, baik, kita lihat gambar ajar ketiga. Cantik tak gambar ajar tu? Kan? Okey, di situ gambar ajar menunjukkan tiga bika menunjukkan perubahan. Perubahan. Cuba lihat apa yang berlaku pada gelungan logam tersebut. Apakah logam yang digunakan? Dan boleh tak kamu bagi tahu cikgu? Gambar ajar yang ketiga tu kamu belajar bab mana? Okey. Okey. Ya, masih lagi dalam tajuk electrochemistry, elektrokimia. Tak ada masalah pelajar. You can give the response in English or in bahasa Melayu. So, cikgu harap hari ini cikgu dapat meraihkan kedua-dua pelajar aliran sains dalam bahasa Melayu dan juga bahasa Inggeris. Jangan risau pelajar. Okey. So, kita teruskan. Last. Dah belajar ke belum ni? Apa tu gambar ajar tu yang kamu lihat tu? Gambar ajar apa? Ada yang bagi tahu sel kimia, gambar ajar tadi sel. Betul tu. Okey, gambar ajar last, gambar ajar yang keempat. Apakah? Bila kamu belajar? Adakah kamu belajar kimia baru kamu jumpa gambar ajar tu? Kan? Okey, redoks. Okey, terima kasih. Okey, jadi sebenarnya hari ini, kita nak fokus kepada kimia tingkatan 5, redoks. Jangan takut dengan tajuk ni. Follow dulu, slow-slow follow. Dan fahamkan. Okay? So, redoks in bahasa Melayu. Bahasa Inggeris also, we call it redoks. Okay? So, sebenarnya redoks ini mewakili dua istilah utama dalam tajuk ini, iaitu mewakili juga dua tidak balas kimia yang utama, apa yang kita akan bincangkan pada hari ini. Okey, cuba lihat RED. R&D sebenarnya merujuk kepada reduction. Okey, iaitu dalam bahasa Melayu proses penurunan. Okey, and then OX yang merujuk kepada oxidation. Oxidation. So proses ialah pengoksidaan. Okey, pengoksidaan. Ya, Afifah Maisarah, terima kasih anda menyebutkan proses pengaratan. Ya. Terima kasih ya. Ini yang cikgu nak. Jadi respon tu sedikit sebanyak membantu rakan-rakan yang lain yang berada dalam PDPR kita pada hari ini. Okay. Jadi mungkin ada yang pelajar terfikir-fikir apa ya. Jadi bila anda bagi respon, anda juga membantu rakan-rakan yang lain. Jadi ilmu tu berpanjangan, bermanfaat untuk semua. Okay. Okay, jadi apakah objektif pembelajaran kita pada hari ini? Okay. Dalam waktu yang singkat ini mungkin kalau tak dapat sentuh semua, cikgu dapatlah sentuh, okey? Apa dia yang pertama? Okey, jelaskan dengan contoh proses pengoksidaan dan penurunan dari segi perubahan nombor pengoksidaan. Okey, masih ingat? Itu nombor pengoksidaan murid-murid? Nanti kita lihat, okey? Nombor 2, okey, pada hari cikgu harap kamu dapat jelaskan dengan contoh proses pengoksidaan dan penurunan dari segi pemindahan elektron. Okey, ketiga, jelaskan dengan contoh ejen pengoksidaan dan ejen penurunan dalam tindak balas redoks. Okey, dan keempat, okey, ini cikgu harapkan PDPR kita pada hari ini setidak-tidaknya kamu dapat memahami dan mengetahui cara menulis persamaan setengah bagi pengoksidaan dan penurunan serta persamaan air. Okey, so pelajar yang belajar dalam bahasa Inggeris, so kamu boleh lihat ayat yang cikgu juga kamu boleh dapat ikuti PDPR kita pada hari ini pagi ya, petang dah ni. Okey, next. Okey, baiklah pelajar. So sebenarnya hari ini adalah sesi kedua kamu berjumpa dengan subjek kimia. Tadi kamu belajar, kamu ulang kaji dengan Cikgu Nusiyati. So pada sekarang kamu bersama Cikgu Nur Harlyana fokus kepada redoks. Jadi sebagai seorang pelajar yang akan menduduki peperiksaan SPM dalam masa tak lama pun sebenarnya jadi sepatutnya anda sebagai seorang pelajar boleh melakukan analisis ataupun checklist untuk setiap bab yang anda pelajari. Sekarang anda dibekalkan dengan modul-modul percubaan dari setiap negeri, maka anda sepatutnya boleh merancang, membuat checklist dan sebagainya dan juga analisis. Kita lihat apakah topik dalam tajuk redoks. Okay, important topics. Okay, so meaning of redoks. Okay, kamu boleh baca senarai yang cikgu listkan tadi. So pertama sekali, okay, sebelum kamu nak kaji mendalam tentang tajuk redoks, so pastikan meaning of redoks, meaning of reduction, oxidation kamu kuasai. Faham in terms of oxygen, hydrogen, electron and also oxidation number. Okey, pelajar yang belajar dalam bahasa Melayu jangan risau, cikgu juga ada paparkan dalam bentuk bahasa Melayu Okey, jadi cikgu akan pan belakang sedikit. Okey. Jadi itu dia senarai ni, dan oleh kerana video ni nanti kamu dapat tonton juga sekali lagi, maka ambillah masa dan peluang, savekan video ini dalam playlist anda. Okey, dan bila ada masa free, tengok balik video-video ni. Okey. Jadi itu senarai, kamu lihat topik-topik penting ya. Okey. Okey, dan istilah penting. Okey, istilah penting. Okey, bagus Bagus murid-murid. Okay. So istilah penting. So tindak balas redoks, penurunan, pengoksidaan, ejen penurunan, ejen pengoksidaan, nombor pengoksidaan, pengaratan besi, kakisan logam, logam korban. Logam korban. So ini siapa tu? Kan? Nanti pelajar yang belajar dalam bahasa Inggeris, siapa dia? Sacrificial metal pelajar. Sacrificial metal murid. Okay. So, apakah eksperimen-eksperimen yang terlibat dalam topik ni? Okay, so change of iron 2 to iron 3, perubahan daripada ferum 2 kepada iron ferum 3 dan sebaliknya. Okay, displacement of metal iaitu apa? Penyesaran logam. Okay, dan kamu juga ada belajar tentang YouTube. Bukan YouTube sekarang yang kamu sedang lihat, tapi YouTube, alat radas yang berbentuk seperti huruf. Kan? Okay, and then bila kamu belajar tentang YouTube, di situ kamu belajar lebih banyak tentang oxidizing agent, reducing agent. Okay, keempat, okay, eksperimen pengaratan besi. Adakah seperti yang tadi kamu lihat? Yang ni kamu akan letakkan dalam test tube, Okay, and then kamu apa? Letakkan indikator, okay, dan kamu tinggalkan dalam beberapa hari atau mungkin seminggu untuk melihat, okay, apakah faktor yang mempengaruhi pengaratan atau kadar pengaratan besi. Okay, construct reactivity series, okay, membina siri kereaktifan logam, dan terakhir ialah eksperimen menentukan kedudukan hidrogen dan karbon dalam siri kereaktifan. Okay. Dan common diagram ni maksudnya pelajar bukan sekadar awak melihat je gambar tersebut. Okay, tapi praktis untuk kamu tahu melukis dengan sebaik-baiknya bersama dengan label yang lengkap. Semua apparatus dan bahan yang ataupun bahan yang dikehendaki. Yang kedua, rusting of iron naturally. Okay, water droplet. Di manakah anda nak melukis dan menulis setiap maklumat, okay, berkenaan dengan rusting of iron naturally. Okay. Merujuk kepada water. Okey, baiklah pelajar, ada apa-apa soalan? Okey, cikgu harap checklist ni sekurang-kurangnya dapat membantu anda study tajuk redox ni. Masih ada? Masih ada ya pelajar? Murid. Okey. Okay, yang bahasa Melayu. Okey. Kan? Okey pelajar, jangan risau walaupun nota ini dalam bahasa Inggeris. So, kita akan lihat secara ringkas. Okey, benda-benda ni kamu dah belajar kan? Okey, jadi cikgu ingatkan kembali apakah perkara penting yang perlu kamu ambil tahu. Okey, baiklah, redox. Redox, satu nama atau perkataan yang sangat ringkas tapi membawa makna perbincangan yang sangat besar dalam kimia. Okey, so redox, RED, so combine together redox. So adalah satu tindak balas kimia di mana penurunan, iaitu tindak balas penurunan dan pengoksidaan berlaku dalam masa yang sama. So bila kita bincangkan nampak macam terasing tindak balas tu, tapi sebenarnya satu tindak balas di mana tadi kuasa Tuhan ya, tindak balas tu berlaku secara serentak. Jadi bagaimana kita manusia mengkajinya? Okay, dan sains terutamanya. Okay, so reduction, oxidation. Okay, so boleh bagi pendapat cikgu, bila kita fokus pada tajuk redox, so adalah lebih baik, okay, kita bincangkan bahagian oxidation and then follow by reduction, even though the name start with RED and then follow by OX. Okay, jadi macam kehidupan kita lah juga pelajar. Kalau tak ada orang yang memberi, masakan ada antara kita menerima sesuatu daripada orang lain. Betul tak? Okay? Tak apa. Kita lihat pengoksidaan. Okay, oxidation. Jangan risau walaupun in English. Okay, cikgu akan raikan kamu dalam bahasa. Okay, so pengoksidaan. Okay, adalah satu proses kimia yang berlaku di mana bahan akan dioksidakan. Okay, satu bahan akan mengalami proses pengoksidaan. Okey, dan reduction, penurunan. Okey, kalau kamu lihat di situ satu bahan kimia yang mengalami penurunan. Bagaimana itu? Itu ceritanya kan? Itu soalannya kan? Bagaimana cikgu? Bagaimana cikgu tindak balas ini berlaku? Okey. So redox, kita boleh fokus pada empat terma utama. Okey, kalau kamu lihat di situ, redox reaction can be explained in terms of pertama, oxygen, kedua, hydrogen, tiga, transport of electron, dan keempat, oxidation number. Okay, so anda boleh lihat, cikgu sharekan dengan anda cara cikgu nak ingat. Kamu boleh ingat dengan apa? Melihat kepada sign, positif, negatif tadi. Okay, biasanya oxygen, we cerita tentang loss and gain oxygen, hilang atau terima. Kan? Oksigen atau hilang terima hidrogen. Okay. Yang ketiga dan yang keempat. Okay, yang ketiga dan keempat ni kamu tak boleh asingkan dia. Biasanya bila kita bincangkan tentang redox, okay, transfer of elektron dan juga oxidation number ataupun nombor peroksidaan dan juga pemindahan elektron, biasanya bila kita menceritakan redox, macam adik-beradik yang tidak boleh berpisah. Kalau awak tahu tentang transfer of elektron, pemindahan elektron, insyaAllah kamu boleh faham tentang nombor peroksidaan. Okay, kamu boleh baca, perhatikan apa nota yang cikgu paparkan di situ. Okay. Okay. Nah. Reaction sudah, oxidation sudah. So, kalau kamu lihat pada paparan nota tadi ataupun paparan checklist tadi, apabila kamu dah faham apa itu maksud oksidaan, penurunan, ada satu lagi istilah yang kamu perlu tahu tentang apa? Reducing agent, oxidizing agent ataupun agent pengoksidaan, agent penurunan. Okay. So, ada kaitan. Biasanya kita akan bincangkan sekali supaya kamu boleh kaitkan, okay, bahan tersebut dengan proses yang dilalui. Right? Okay, kita lihat bahagian pertama. Okay, kalau kamu lihat cursor yang cikgu gerakkan ini. Okay, oxidation. Okay, oxidation. So, oxidation, the substance has been oxidized ataupun bahan tersebut dioksidakan. Dan dalam pada masa yang sama, selain bahan tersebut mengalami proses kimia, bahan tersebut juga mempunyai fungsi tertentu atau bertindak sebagai apa? So, oxidation, substance that undergoes oxidation, bahan yang mengalami pengoksidaan sebenarnya juga bertindak sebagai agen penurunan. Okay, agen penurunan. Okay, mari kita lihat apakah itu agen penurunan. Okay, agen penurunan juga, okay, agen penurunan, okay, dia akan satu bahan. Okay, satu bahan kimia yang akan menurunkan, menyebabkan, cikgu tak biasa guna menurunkan, yang akan menyebabkan bahan lain mengalami proses penurunan. Sebab tu dia kata agen. Okay, agen. Okay. Contohnya cikgu mengalami penurunan. Apa yang menyebabkan cikgu mengalami proses penurunan? Ada orang lain yang menyebabkan cikgu mengalami penurunan. Itu maksud dia, agen penurunan. Dan nampak anak panah tu? Nampak anak panah ni? Nak cerita kembali sebenarnya. Agen penurunan ini, itu tindakan dia, nampak tak? Tindakan agen penurunan. Proses yang dialami, pengoksidaan. Jadi, dia ada perkaitan. Jadi, di sini kalau kamu lihat, and itself. Itself, lihat pada cursor yang cikgu gerakkan. So, and itself undergoes oxidation. So, mari kita lihat apakah contoh-contoh agen penurunan. Okay, kalau kamu lihat sebelum ni dalam checklist, okay, senarai-senarai agen penurunan dan agen pengoksidaan sangat penting kamu tahu. Okay, so kamu lihat example untuk agen pengoksidaan adalah logam aktif. Seperti zinc, magnesium, ini yang biasa kalau kita lakukan eksperimen di dalam makmal. Inilah logam-logam yang biasa, mudah didapati untuk jalankan eksperimen di makmal. Yang kedua, halide solution merupakan larutan halida. Apakah itu halida, cikgu? Okey, larutan halida maksudnya larutan garam yang mengandungi ion-ion halida. Apakah ion-ion halida, cikgu? So, ion-ion halida adalah contoh seperti ion klorida, ion iodida, ion bromida. Anda boleh lihat kepada simbol-simbol ataupun formula ion yang cikgu tuliskan pada nota tersebut. Okey, example yang kamu biasa jumpa. Kalium iodida, potassium iodide. Yang ketiga, okay, contoh, okay, agen pengoksidaan adalah merujuk pada larutan garam yang mengandungi iron 2 ataupun ion ferrum 2, Fe2+. Okay, Fe2+. Okay, so example yang biasa kamu akan jumpa ialah ferrum 2 sulfat, okay, ferrum 2 nitrat, iron 2 sulfate, iron 2 nitrate, chloride. Okey, keempat, okey, hydrogen sulfide, H2S, hydrogen sulfida gas, dan also sulfur dioxide ataupun gas sulfur dioksida. Okey, baiklah pelajar, anda bersedia untuk kita ke peringkat seterusnya. So, tadi kita dah lihat apakah perkaitan antara bahan yang melalui proses pengoksidaan dan tindakan. Okey, tindakan bahan tersebut. Okey, So, kita lihat reduction. Kita lihat pada cursor yang cikgu tunjukkan ini. Okay, reduction, the substance has been reduced. It has been reduced. Okay. So, the substance also actually, okay, during the process, okay, of chemical process also act as oxidizing agent atau bertindak sebagai agen pengoksidaan. Okay, agen pengoksidaan. Okay, so, bagaimana agen pengoksidaan melakukan kerjanya? Okay, mari kita lihat. So, agen pengoksidan ini dia akan mengoksidakan bahan kimia yang lain masa tindak balas redoks. Dan kalau kamu lihat poin yang ketiga ini, and itself undergoes, dan dirinya sendiri mengalami penurunan. Jadi pelajar jangan keliru. Bagaimana kamu nak tahu, cikgu, bahan ini melalui reduction, jadi dia agent reducing agent kan? Salah. Dia bertentangan. Proses reduction. Okay, tindakan. Dia bertindak sebagai oxidizing. So, sekarang mari kita lihat apakah contoh. Okay, bahan-bahan yang merupakan agen pengoksidaan. Okay, so yang pertama, air klorin. Chlorine water, Cl2, exists as molecule. And then bromine water, air bromine. Yang ketiga, in English, acidified potassium manganate 7 solution. Bahasa Melayu apa dia pelajar? Masih ingat tak? Ramai pelajar bila nak hafal lama ni takut-takut. Dia adalah larutan kalium permanganat 7 berasid. Ya, apakah warna larutan tersebut? Ada sesiapa yang nak bagi komen? Apakah warna larutan bagi kalium permanganat 7 berasid? Apa warna dia pelajar? Siapa boleh? Siapa boleh tuliskan? Apakah warna larutan tersebut? Yang kedua, masih lagi ada kata acidified. Jadi asalnya larutan garam yang biasa, tapi bila kita nak lakukan atau kita nak gunakan bahan ini dalam tindak balas redoks, so kita akan tambahkan asid. Sebab tu ada perkataan acidified. Dan kalau kamu lihat formula kimia yang cikgu berikan, situ ada slash H+. So H+, come from acid. Okay, come from acid. Okay, ada? Yes, Nurul Ashikin binti Anwar. Bagus. Thank you very much. So, betul jawapannya. Untuk bahan seterusnya, siapa boleh bagi jawapan? So, acidified potassium dichromate 6 solution. Kadang-kadang awak lupa tukaran warna kan? Garam pun nak ingat warna. Tajuk ni pun ada juga nak ingat warna kan? Okay. So, siapa boleh bagi? Umur tadi betul untuk acidified potassium dichromate. Acidified potassium manganate. How about acidified potassium dichromate 6 ataupun kalium dichromate, kalium dichromat 6. Okay, berasid. Okay, maafkan cikgu belajar. Bagus. Ada yang terus bagi observation. Okay. Warna apa? Yes, orange. Orange ataupun jingga bahasa Melayu. Okay. Dan kita lihat contoh oxidizing agent yang lain adalah larutan garam yang mengandungi ion ferrum 3. Ion, bukan iron. Ion ferrum 3 ataupun iron 3 ion. Kita lihat contoh pada paparan ni pelajar. Iron 3 sulfate solution. Iron 3 nitrate solution. Jangan tertukar. Jadi sebenarnya pelajar ambil satu bahagian. So belajar oxidation reduction. Mana paling mudah bagi kamu untuk ingat? Oxidation ke reduction? Jadi kalau kamu ambil pilihan untuk hafal bahagian reduction and oxidizing agent ke bahan yang lain yang kamu nampak dalam soalan ataupun paparan stimulus yang diberikan. Kalau itu adalah bahan yang mengalami pengoksidaan dan merupakan agent. Jadi sebenarnya ada cara nak ingat. Tak susah pun. Ingat satu bahagian, yang lain dia adalah sebalik. Yes, pelajar, terima kasih bagi respon ya. Jingga-jingga, yes, betul. Okey, baiklah, kita pergi seterusnya. Okey, satu. Apabila kita bercerita tentang redoks, okey, dalam silibus kamu, kita banyak sebenarnya ada perkaitan antara perpindahan elektron dan juga nombor pengoksidaan. Okey, maafkan cikgu sekali lagi. Dan cikgu paparkan adalah dalam bahasa Inggeris. Tapi jangan risau, cikgu akan terangkan. Okay, pelajar, di sini ialah permasalahan pelajar apabila kamu ada masalah untuk menentukan the substance Oh, bahan itu mengalami pengoksidan atau penurunan kerana okay, pengetahuan asas kamu atau basic kamu untuk memahami ciri-ciri logam ataupun bukan logam. Logam tersebut cenderung untuk menerima elektron ataupun cenderung untuk menerima elektron membentuk ion bagi mencapai kestabilan apa? Kestabilan elektron duplet ataupun achieve stable octet electron arrangement. Okay? Satu istilah term yang tak boleh tinggal, satu perkataan. Very important. Okay. So, lihat pada paparan yang cikgu ingin tunjukkan. Sebenarnya pelajar, kalau kamu dapat kuasai this basic, very basic actually, kamu dah belajar form 4, from metal to metal ion, from non-metal to non-metal ion. Sebenarnya kamu tak ada masalah sebenarnya untuk memahami. Cuma mungkin pertambahan dalam tajuk ini ialah kamu mengkaji lebih banyak tindak balas. Okay. Marilah kita lihat. Okay, bersama-sama. Okay, so katakanlah suatu logam. Logam, apakah ciri-ciri logam? Suatu logam, wujud sebagai atom. Logam dia cenderung untuk apa? Mendermakan. Cikgu gunakan perkataan release. Tak kisahlah kamu nak guna apa. Cikgu guna kata release. Mungkin bahasa Melayu gunakan derma atau melepaskan elektron. Sama saja. Okay. So, oxidation. Nampak pelajar tadi? Cikgu back semula. Berkaitan dia. Jadi sebab tu. Okay. Ni kamu sangat, kamu perlu tahu. In terms of oxygen, hydrogen, transfer of electron and oxidation number. So, kalau sesuatu bahan ataupun melepaskan elektron ataupun release elektron, apakah proses yang dilalui oleh bahan tersebut ataupun zara-zara tersebut? Okay. Jadi, oxidation. Jadilah bahan tersebut daripada suatu logam pada ion logam. So, ion logam adalah ion yang bercas apa pelajar? Bercas positif. Ingat tu. Basic ya? Okay, ion positif. Dan sebaliknya, apabila suatu ion yang bercas positif ingin kembali kepada bentuk atom, terwujud sebagai atom, apa proses yang dilaluinya? So, logam ion ini tadi akan menerima elektron dengan mengalami proses penurunan. So, suatu atom logam. Faham belajar? Ikut tak? Ikut tak? Adakah cikgu terlalu cepat untuk anda fahamkan? Okay? Kalau cikgu cepat, maafkan cikgu, cikgu akan slowkan sedikit. Okay? Okay, pelajar, cikgu teruskan. Okay. Okay, mari kita lihat. Okay. Apabila kita bercerita tentang redoks, so kita akan melihat kepada persamaan setengah. Persamaan setengah ni sebenarnya kamu dah familiar. Dah jumpa semasa kamu belajar bab 6 elektrokimia. Cuma semasa kamu belajar, cikgu tidak tekankan. Itu adalah redoks. Itu adalah penurunan. Ini kamu tahu bahagian mana mengalami tindak balas kimia dengan mendermakan elektron, melepaskan elektron, release elektron. Bahagian mana proses kimianya berlaku dengan menerima elektron or accept elektron. Okay, thank you pelajar bagi respon. Okay. Dan, kalau boleh ikut, alhamdulillah kita lihat. Okay. Dan mari kita lihat. Okay. Apabila kita bincangkan tentang pemindahan elektron, jadi kamu dah nampak di situ. Okay, berdasarkan bahagian kin otak yang cikgu tunjukkan, lihat rasa cikgu bergerak-gerak ni. Kan? Okay, di situ proses itu berlaku. Oxidation and reduction. So, dia bukan satu proses yang satu sahaja. Macam cikgu cakap tadi, kita manusia, hakikat kehidupan kita takkan ada. Kalau kita takkan menerima kalau tak ada orang yang memberi. Okay? Jadi di sini kalau kamu lihat pada nota yang cikgu paparkan, cuba lihat pada bahagian kesa. Okey, persamaan setengah. Persamaan setengah dalam bahasa Melayu persamaan setengah pengoksidan. Cuba lihat contoh. Okey, magnesium. Atom magnesium mengalami proses pengoksidaan dengan mendermakan berapa elektron pelajar? Murid, kamu nampak? 2 elektron menghasilkan ion magnesium bercas. Dan cas dia berapa? Positif 2. Okay? Jadi kamu lihat daripada sifar, atom adalah neutral. Jadi charge dia tiada. Tiada charge, neutral, zero, sifar. So daripada sifar menuju ke positif 2. Kamu dah belajar matematik. berlakunya peningkatan atau penurunan murid-murid? Mestilah berlaku peningkatan. Okay, jadi, apabila berlakunya peningkatan, kita rujuk balik kepada nota yang sebelum ni. Okay. Oxidation number. Okay. Increase in oxidation number of element. So, menunjukkan bahawa bahan tersebut mengalami proses pengoksidaan. Okay. Okay. Jadi, untuk magnesium mengalami proses pengoksidaan kerana berlakunya pertambahan nombor pengoksidaan. Kita akan belajar. Jadi, sebab tu kena ingat basic. Charge. Nombor pengoksidaan charge untuk zarah-zarah ion. Ion, kita rujuk pada charge. Charge pada formula ion tersebut. Atom, kamu dah belajar, dia neutral. Ingat balik, belajar kenapa atom ada charge, kenapa atom neutral. Okay, ingat balik. Okay, jadi di sini ada diterangkan increase from 0 to positive 2. Dan juga sebaliknya untuk reduction. Okay, itu bahagian logam. So, kita juga sebenarnya dalam kimia ada non-metal. Okay, non-metal. Okay. Non-metal. Yes, terima kasih pelajar. Ada yang respon. Terima kasih banyak-banyak. Okay. So, non-metal. Non-metal normally. Not all the non-metal. Normally, non-metal. Okay, exists as molecule. Okay, exists as molecule. Example of non-metal exists as molecule. Okay. Example, hydrogen gas. Nitrogen gas. Okay. Chlorine water. Bromine water. H2O water. Carbon dioxide. Okay. So, masih ingat tu? Masih ingat, eh? Cikgu harap insyaAllah masih ingat. Okay, non-metal. Jadi, non-metal, dia sebaliknya daripada logam. So, non-metal, ciri-ciri bukan logam. Okay. Dia lebih cenderung untuk menerima elektron. Okay, bagi membentuk ion bercas negatif. Untuk apa? Untuk mencapai susunan elektron octet ataupun duet. In English, the non-metal atom or non-metal actually tends to receive electron to form negative ion to achieve stable octet electron arrangement. Remember? So, the word receive electron. So, refer to what? Reduction or oxidation? So, mestinya reduction, penurunan dan sebaliknya daripada zarah ion, iaitu zarah non-metal ion exists as negative ion. Okay, so daripada negative ion, non-metal ion, so the particle tends to release electron from non-metal. It is as molecule. Okay, nampak tak situ? Nampak tak situ pelajar? Bahawa sebenarnya dia bukan satu proses yang terlalu sukar jika anda benar-benar mempunyai basic faham tentang pemindahan elektron bagi logam dan bukan logam, kerana itu yang kamu akan sentiasa bincangkan dalam REDOKS untuk silibus kimia form 5 ini. Okay. Dan kita lihat satu contoh. Okay, kalau tadi untuk logam cikgu pilih oxidation. Now untuk non-metal cikgu pilih untuk reduction. Okay, lihat pada cursor yang sedang bergerak-gerak ini. Okay. So lihat reduction half equation. Okay. Okay, reduction. So, bromine free state. Nampak di sini? Okay. So, bromine. Bromine nampak di sini? Okay, bromine. Okay, tengok di sini ya. Cikgu tak nak kamu keliru dengan penggunaan nota atau paparan cikgu. Okay. So, bromine exists as molecule. Bromine come from group halogen. Halogen mesti wujud sebagai Dui apa? Dui apa? Molecule. Okay. Okay, and then okay, cuba lihat di sini, receive to form ion bromide or bromide ion by receiving electron. So the process is reduction. Okay, the process is reduction. Okay, and then kamu lihat di sini pengoksidaan, nombor pengoksidaan yang penting di sini. Okay, bahagian ini pelajar. So, a rise in oxidation number means oxidation has occurred. A fall in oxidation number means reduction has occurred. It has. Yes, do we atom? Yes, exists as molecule. Do we atom? Okay, next. Teruskan ya pelajar. Okay, contoh soalan. Ini contoh soalan. Kita lihat bersama-sama. Okey, rajah di bawah menunjukkan satu tindak balas redoks. Apakah rajah tersebut? Okey, ini rajah dia. Abang uji, dan kamu lihat adanya bahan kimia yang diberikan, LOI bromin dan juga larutan ferrum 2 sulfat. Okey. Boleh fikirkan. Keyword dah diberi. Redoks. Bahan pun dah diberi. Ada bromin water, ada larutan ferrum 2 sulfat. Okey. Okey, inilah soalan-soalan yang ditanya. Okey, untuk soalan ini, okey, nyatakan pemerhatian bagi tindak balas. Apakah perubahan nombor pengoksidaan bagi bromin? Tuliskan persamaan ion bagi tindak balas tersebut. Okey, pelajar, apabila kamu melihat contoh soalan redoks yang mana soalan memberikan anda stimulus dalam bentuk gambar rajah serta dengan radar dan bahannya, maka jangan terus jawab soalan. Mari kita mengkaji apa maklumat yang kita boleh keluarkan dalam satu gambar rajah. Okay. Mari kita lihat. Okey. Okay, berdasarkan gambar rajah, susunan radar dan bahan yang diberikan, okay, tindak balas redoks yang dimaksudkan adalah perubahan ion dari ferrum 2 kepada ferrum 3. Okay. Change of ion 2 ion to ion 3 ion. Okay. Yes, ramai ada pelajar yang sudah memberikan pemerhatian terhadap jawapan soalan tadi. Bagus, eh? Okay. Ini gambar rajah. Tu gambar ada lampu, ada pelajar dah dapat idea. Dah bagi jawapan pun untuk pemerhatian. Tahniah cikgu ucapkan pada murid tersebut. Yes, very good. Okay, maksudnya anda bersedia sebenarnya. Tajuk ni. Okay. Konsep. Okay, bagi pelajar yang masih keliru untuk memahami konsep redoks bahagian perubahan ion daripada ferrum 2 kepada ferrum 3, kita lihat satu persatu konsep yang akan dibincangkan. Pertama, berdasarkan apabila kamu lihat sendiri. Sebab tu catatan. Okay, pelajar kimia ni kamu tak boleh tengok soalan. Gerakkan tangan anda. Tuliskan sedikit. Apa sebenarnya? Tak tulis perkataan change of ion 2, ion 2, ion 3 pun tak apa. Yang penting kamu tulis Fe2+, anak panah Fe3+. Cukup. Jadi kamu nampak di situ. Di situ saja you boleh nampak nombor pengoksidaan bertambah. Daripada positif 2 kepada positif 3. Betul tak? Okay. Di sini kita lihat nombor pengoksidaan bagi ferrum atau besi bertambah dari positif 2 kepada positif 3. Bila kamu ingat terma ini, nombor pengoksidaan kamu tahu. Bahan tersebut, larutan ferrum 2 sulfat mengalami pengoksidaan atau penurunan sebenarnya. Jadi kita teruskan lagi. Okay, proses kita mengkaji, mencari maklumat yang ingin disampaikan dalam jawapan sebelum kita memberi jawapan yang tepat. Okay. Nombor 2. Okay. Ion ferrum 2 mengalami pengoksidaan. Ini tadi kita bincangkan. Dan dirinya automatik. Kaitkan. Walaupun soalan tak tanya, kaitkan pelajar. Tak apa. Lama kelamaan, you boleh relate benda tu. Kaitkan bertindak sebagai ejen penurunan. Walaupun soalan tak tanya. Yang penting dalam ni ada. Okay. Next. Okay, next. Okay. Ion ferrum 2 memerlukan ejen pengoksidan. Dan sesuatu kat dunia ni dia bukan berlaku dengan sendiri. Begitu juga tindak balas kimia. Okay. So, ferrum 2 ion memerlukan ejen pengoksidaan untuk mengalami proses pengoksidaan. Apakah ejen pengoksidaan tersebut? Ada tak ejen tu dalam gambar rajah ni? Okay. Adakah kamu perlu cari? Okay. Yang keempat, maka berdasarkan maklumat dalam stimulus yang diberikan, gambar rajah yang diberikan, so bromin. Okay, bromin sebenarnya, air bromin tu bertindak sebagai ejen pengoksidaan. Dan dirinya sendiri mengalami proses penurunan. Baik, sekejap. Kita lihat dalam masa beberapa saat, kamu lihat kembali poin-poin yang cikgu nyatakan tadi. Okay. Sebenarnya kamu tak perlu buat panjang-panjang pun. Yang penting maklumat tu keluar. Pak dalam kamu punya ingatan, dalam kamu punya memori. Satu-satu. Increase oxidation number. Oxidation. act as reducing agent. And then what is oxidizing agent? Maksudnya bahan lain. Nampak tak di situ? So, pengetahuan kamu dibina satu level kepada satu level lain. So, dia pop apa yang kamu faham. Kamu dapat faham yang basic, insyaAllah yang lain kamu boleh. Okay. Okay. Next. Boleh cikgu alihkan? Okay. Ini dia. Sekarang, tadi kita dah bincangkan perkaitan antara pemindahan elektron dan juga pengosidan. Okay. Sekarang macam mana nak menulis half equation? Nak menulis half equation atau persamaan setengah merujuk pada pahaman tadi. Is electron. Receive electron. Derma electron. Terima electron. Okay. Kita lihat oxidation half equation. So, apakah zarah yang mengalami tindak balas pengosidan tadi murid-murid? Berdasarkan perbincangan kita, apa dia tadi? Apa tadi? Iron 2. Ion ferrum 2 daripada larutan ferrum 2 sulfat. So, okay, prosesnya mengalami pengoksidan dengan mendermakan satu elektron membentuk ion ferrum 3. Okay, membentuk ion ferrum 3. Buat di sini, sekarang kita kaitkan dengan nombor pengoksidan. Nombor pengoksidan ferrum bertambah daripada sifar. Okay, pelajar, bukan sifar, okay? Bukan sifar. So, kalau kita lihat di sini, okay, dia bukan sifar. Okay, so dia bukan sifar. Maafkan cikgu pelajar, dia bukan sifar. Dia daripada positif. Maafkan cikgu. Positif 2 kepada positif 3. Tetap mengalami proses pengoksidaan. Siapa yang dapat detect? You are very good. Okay, next. Okay, penurunan. Okay, bromin molekul menerima elektron menghasilkan ion bromida. Okay, ion bromida. Okay, nombor pengoksidaan bromin berkurang. Ingat ni pelajar, nombor pengoksidaan kita cerita untuk suatu unsur. Itu tak boleh kata nombor pengoksidaan bromin molekul. Maka unsur tersebut bromin daripada molekul berubah menjadi ion negatif. Jadi di sini nombor pengoksidaan bagi bromin berkurang daripada sifar pada 1. Itu mengalami proses. Okay. Bagaimana daripada persamaan setengah, pengoksidaan dan penurunan, anda ingin menulis persamaan ion? Persamaan ion ni sebenarnya kamu dah pernah buat atau belajar semasa kamu belajar elektrokimia di tingkatan 4. Ingat pelajar? Okay. Okay, lihat. Okay, sebelum cikgu bagi jawapan, cikgu nak bawa anda ingat kembali how to construct or how to write the ionic equation or balance ionic equation. Okay. So, ini persamaan setengah diperoleh pada pengoksidaan dan proses penurunan. Okay. So, kamu belajar persamaan kimia. Melibatkan formula kimia. Senang saja. Tak ada charge. Tak ada elektron. Itu beza. Kalau soalan minta kamu, tuliskan persamaan kimia. Kalau soalan minta kamu, tuliskan persamaan setengah. Half equation. Ingat, dia elektron. Sama ada menerima atau menerima elektron. Nah, kan? Kalau soalan minta kamu menulis persamaan ion, ingat, dalam persamaan tersebut ada ion. Bukan semua ion, tapi ada ion. Okay, so macam mana kita nak construct persamaan ion ni pelajar? So, kita gabungkan persamaan setengah pengoksidaan dan persamaan setengah penurunan. Okay, di sini berlakunya. Okay, di mana? Okay, kita akan cancel atau remove elektron daripada persamaan. Okay, baiklah pelajar. Anda melihat pada bahagian cursor cikgu ni, kalau kamu nampak ni cursor cikgu, gerak-gerakkan ni, nampak ni pen ni, okay. Bahagian ini, cuba lihat adakah bilangan elektron bagi kedua-dua persamaan ini sama pelajar? Sama tak pelajar? Tak sama kan? Sebab kalau cikgu cancel kan, dua-dua persamaan akan ada lebihan satu, sedangkan persamaan ion. remove dan elektron. Okey, jadi apa tindakan seterusnya yang kamu boleh lakukan apabila kedua-dua persamaan tidak mempunyai bilangan maksudnya elektron yang sama dalam persamaan? Jadi kita samakan dulu. So, untuk samakan, so untuk persamaan setengah pengoksidaan, darabkan keseluruhan persamaan dengan 2. Seterusnya proses, nampak? Dan kita darab 2, terhasilnya persamaan setengah yang baru. Sidang. Perhatikan betul-betul. Dan padankan dengan persamaan setengah penurunan. Bila kita padankan dan akhirnya kita dapati bahawa bilangan elektron dalam persamaan pengoksidaan dan persamaan setengah penurunan sama, maka kita boleh remove. Macam ni lain lah. Cuba tengok pengoksidaan, elektron dia selepas anak panah penurunan, sebelum anak panah. So, memang boleh. So, akhirnya yang tinggal itulah yang akan menjadi maklumat untuk menulis persamaan ion seimbang. Okay. Persamaan ion yang seimbang. Okay, terima kasih pelajar yang respon kepada charge ion to ion. Okay, cikgu dah betulkan. Maafkan cikgu. So, cuma okay, yes. Ada yang bagi jawapan darab 2. Bagus. Okay, terima kasih untuk respon itu. Okay, baiklah. So, kita pergi kepada seterusnya. Okay. Jadi, kita dah, sebenarnya bila kita, kamu mengkaji gambar ajar, kamu dah dapat dalam dah kamu apa jawapan yang kamu akan berikan. Satu persatu dinampakkan. So, kita nampak, okay, ini jawapan dia. Tapi, janganlah bagi jawapan semua. Jawab mengikut tak soal. Okay, ini pemerhatian. Okay, ini untuk pemerhatian. Okay, so ion 2 dia akan memberikan warna hijau pada daratan. Itu dia warna. Tidaklah warna hijau terlalu kurang sebenarnya ya pelajar. Dan ion 3 memberikan warna perak. Jadi perubahan tu kamu nampak daripada warna hijau berubah menjadi. Okay, untuk apa yang berlaku pada test tube. Kita lihat. Perlu juga kamu tahu what happened to the bromine. What happened to the bromine. Okay, itu adalah persamaan setengah penurunan. Okay, bromin berwarna apa? Perak. Bromin berwarna perak. Dan sini cikgu ingin bagi tu pada anda, kebanyakan larutan halida. Okay, larutan halida ataupun garam halida tidak berwarna ataupun colourless. Sebab itu pelajar, bila kita bincang tentang pemerhatian dalam satu tabung uji, warna mana yang lebih dominan di akhir tindak balas? Warna manakah yang lebih dominan di akhir tindak balas? Ya? So, antara warna perang dengan tidak berwarna, bila kamu campurkan, warna apa yang kamu akan nampak lebih dominan? Semestinya warna perang. Sebenarnya ada perubahan yang berlaku pada bromin. Jelas. Yang nampak jelas adalah berlaku pada warna hijau berubah menjadi. Jawapan untuk soalan tadi, jawab pada perang lah. Kalau soalan tanya, berwarna pada bromin, yes. Baru kamu nyatakan perang kepada tidak berwarna. Okay. Okay, soalan berikutnya. Okay, cikgu akan, kita pergi dengan laju sedikit. Okay, masih sama. Okay, cuma ni lain sedikit lah. Okay, cikgu paparkan dulu soalan-soalan yang ingin dinyatakan. Okay. Ini dia soalan-soalan. Sebenarnya pattern soalan redox kamu boleh lihat hampir sama. Soalan ditanya hampir sama. Persamaan ion, persamaan setengah. Bahan yang mengalami pengoksidan, bahan yang mengalami penurunan. Apakah ejen pengoksidan, apakah ejen penurunan berserta dengan pemerhatian. Okey. Kita lihat. Dan juga, tadi saya sebut kan, reagent. Okey. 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 Belajar. Persamaan kimia sangat penting untuk kamu memahami tindak balas tersebut. Ini adalah persamaan kimia bagi tindak balas penyesaran halogen di mana halogen yang lebih reaktif dalam kumpulan 17 okay, akan menyesarkan okay, ion halida yang mana ia berada okay, ataupun ia kurang elektronegatif. Okay, kurang elektronegatif dalam kumpulan 17. Jadi bromin menyesarkan ion iodida, okey, membentuk kalium bromida dan juga molekul iodin. Okey, lihat. Okey, potasium, kalium iodida, kalium bromida adalah dua garam yang larut. Okey, mengandungi potasium ion, ion kalium dan ion iodida. KBr mengandungi ion kalium dan ion bromida. Okey. Redox bermaksud Dalam tindak balas akan ada perubahan. Cuba kamu lihat, ada tak zarah-zarah yang dipaparkan dalam nota ini yang tidak mengalami perbezaan sebelum dan selepas tindak balas. Kalau kamu perhatikan betul-betul, kita saksikan bahawa ion kalium tidak mengalami perubahan sebelum K+, selepas tindak balas juga K+. Cancelkan. Jadi sebenarnya, di sini kita dapat lihat proses pengoksidaan dan penurunan atau redoks berlaku pada ion iodida dan juga molekul bromin. Baik, molekul bromin. Okay, di sini bila kamu dapat identify proses di mana penurunan, di mana pengoksidaan, proses seterusnya menjadi mudah pada kamu untuk kamu menuliskan persamaan setengah, persamaan setengah penurunan, persamaan setengah pengoksidaan, dan kamu juga dapat tentukan bahan manakah yang dioksidakan. Ataupun istilah lain, soalan boleh tanya, bahan manakah yang mengalami pengoksidaan? Bahan manakah yang mengalami penurunan? Dan dua soalan ini cuba kamu nyatakan dalam live chat. Manakah ejen pengoksidaan? Ingat, jangan tertukar antara proses dan juga tindakan. Ini cuba kamu jawab. Kalau betul, alhamdulillah, bagus. Kamu fokus. Okey? Okey. Boleh cikgu teruskan? Teruskan sedikit saja lagi, kita habiskan. Okey. Ini pemerhatian. Okay, bahagian ini cikgu tak nak kamu keliru. Sini, bagi cikgu ini amat, pemerhatian yang amat menarik bila kita dapat lakukan di sekolah atau di makmal. Okay. Cikgu dah sebut tadi, biasanya larutan halida tidak berwarna. Okay, colorless. Apabila kita tambahkan dengan air bromin, apa yang berlaku pelajar? Okay. Okay. Kalium bromida tidak berwarna. Iodine, air, iodine water ataupun air iodine ataupun cecair iodine kan berwarna ungu pelajar. Ialah warna apa? Nampak? Ada soalan tanya, apakah warna pemerhatian pada tabung uji sebelum dimasukkan dengan tribromoetane? Jadi anda tak boleh bagi tahu jawapan warna purple, salah. So warna perang dahulu, kemudian bila kita masukkan satu lagi step, iaitu masukkan tribromoetane, barulah punya satu tindak balas, iaitu purple layer is formed. Okay, apakah fungsi tribromoetane ataupun kamu belajar trichloroetane? Fungsinya ialah untuk detect presence of halide ion. Jadi untuk soalan ini, untuk detect kehadiran ion iodida. Apa soalan pelajar? Jadi pelajar dengan masa yang ada, dengan ruang yang ada, okay, dengan apa yang cikgu ada, okay, inilah yang dapat cikgu kongsikan dengan anda untuk bahagian redoks. Okay? Kerana ingat kata-kata cikgu, bahagian redoks yang penting bahagian permulaan. Maksud dan kefahaman kamu tentang perkaitan antara pemindahan elektron dan juga nombor pengoksidaan, di mana di situlah anda belajar macam mana nak menulis persamaan yang betul, seimbang, seterusnya menulis persamaan. Dan yang lain, cuma kamu perlu ingat apakah tindak balas dan juga pemerhatian yang terlibat. Okay? Dan okay, so nak tanya, okay, cikgu nak tanya macam mana tengok proses oxidation dan reduction proses dalam fotosintesis. Okey. Dalam fotosintesis, okey, cikgu tak ada gambaran untuk menunjukkan. Sebenarnya fotosintesis, cuba cari persamaan kimia fotosintesis. Cari persamaan kimia fotosintesis dan kaitkan. Dalam proses pengoksidaan fotosintesis, awak nak kaitkan dengan apa? Oksigen, hidrogen, transform elektron ataupun oxidation number. Dalam persamaan fotosintesis itu jelas sebenarnya. Kamu dapat tahu. Okay, kaitkan dengan term yang kita bincangkan tadi. Okay, lihat pada proses fotosintesis. Persamaan kimia tu. Dalam persamaan kimia tu kamu nampak dengan jelas. Dan tidak semestinya pelajar, tidak semestinya dalam proses persamaan, dalam persamaan kimia tu, kita kata, okay, this one redox mesti, kedua-dua mesti in terms of oksigen, in terms of hydrogen, kedua-dua. Tak. Kadang-kadang ada satu tindak balas kimia, reduction in terms of hydrogen, oxidation in terms of oxygen. Cikgu harap kamu jelas. Cikgu tak nak kamu terlalu fikirkan bahawa setiap tindak balas tu perlu pegang pada satu term. Tidak semestinya. Cuma dalam silibus kamu, kita lebih banyak bincangkan term itu dalam dalam satu ruang lingkup yang sama. Macam tadi kan, kita bincang transfer bilatron. Yes, transfer bilatron. Sebenarnya ada tindak balas yang merangkumi mungkin reduction, cikgu ulang, penurunan, mungkin daripada term oksigen. Tapi pengoksidan dia merujuk kepada hidrogen. Ya, waalaikumsalam. Okay. Okay, redox. Makanan dalam tin. Makanan dalam tin. Pelajar makanan dalam tin. Kalau dibekarat apa berlaku? Tak baik kan? Kenapa tak baik? Dalam tajuk ni, kamu belajar tentang proses pengaratan betul. Logam yang sudah pun tercalar ataupun kemik terdedah untuk mengalami pengoksidaan dengan adanya kehadiran udara di sekeliling. Betul tak? Jadi, ingat. Sebab tu bila kamu belajar, okay, iron. Contohnya iron. So, bila terdedah pada udara, dia akan terdedah pada oksigen. Terdedah pada oksigen, maka iron akan mengalami proses pengoksidaan dengan melepaskan elektron, menghasilkan iron to ion. Jadi, iron to ion ni, iron sendiri adalah logam berat. Jadi, kalau tanpa kita sedari, kita makan banyak makanan yang sudah pun tercemar daripada tin-tin yang kemik, maka ia menjadi satu yang racun kepada badan kita. Kaitan dia. Okey, ada soalan lagi? Okey, awal syari, cikgu harap soalan cikgu dapat memberi sedikit gambaran lah kepada kamu. Okey, lagi ada soalan? Okey, okay, baiklah pelajar. Jadi, jika tiada apa-apa soalan, cikgu ingin mengucapkan terima kasih kepada kamu dan cikgu ingin minta maaf. Okey. Jika terdapatnya kekurangan daripada cikgu semasa kelas PDPR kita ini, dan cikgu mendoakan supaya kamu terus bersemangat, okay, dan berlapang dada dengan setiap ujian yang kita hadapi. Dan bukan kamu saja, cikgu juga, kita sebagai warga dalam bidang pendidikan juga mengalami pelbagai ujian, dan cikgu harap ada hikmah yang terbaik untuk kamu bagi calon SPM 2020. Dan ingat, dahului adab, okay, sebelum kamu belajar tentang ilmu-ilmu yang ada di hadapan kita, dan insya-Allah hidup kamu akan berkati dan menjadi insan yang bermanfaat kepada manusia di sekeliling. Okay everyone, take care, have a nice day. Thank you very much. Bye-bye.